Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Mak Rizky dapat sebiji aircon Panasonic non-inverter. Masalah dia blower indoor tak jalan. Kompresor running tune, bila blower indoor tak jalan, coil sejuk, cuma dia tak dapat keluarkan sejuk lah. Mungkin ada sekatan kat dalam ni, ketat kalau anda lihat kat dalam ni dia ketat, perjalanan dia ketat. Takut ada benda yang menghalang ataupun motor blower dah jam. Ok, ni kita barai unit ni. Kurangnya lah. Ok, ni unit dia Panasonic non-inverter. Model dia, mana model dia? Ok, ni model dia CS-C9JKH, makna 9 ni 1 horsepower lah. Ok, kita dah pun baraikan casing dia. Jadi kita akan buka panel tray untuk air yang menitik lah kat sini. Kita boleh check apakah masalah yang terdapat di motor blower ni. Ok, baiklah, kita telah pun barai tray air overflow dia. Okay. Air overflow akan keluar kat sini. Dia ada satu tray tadilah dalam gambaran yang saya tunjuk tadi. Jadi air yang terdapat di coil ni akan turun menitik, terus masuk ke tray dia dan terus buang ke luar lah. Jadi kes sekarang ni, hari ni kes dia motor blower jam. Okay, kalau pusing dengan tangan pun dia agak ketat lah sikit. Kalau ikutkan boleh pusing Jadi kita cuba tembakkan WD-40 ataupun tembak menggunakan WD-40 dulu supaya dia jalan. Takut dia karat, unit ni karat. Tapi sebelum tu kita checkkan kapasitor dia yang ada dalam ni. Kita check sama ada kapasitor motor blower ni elok tak elok. Habis tu kita spray lah di sini WD-40. Kalau macam ni tak nampak kalau boleh kita tanggalkan blower ni untuk memudahkan kita spray WD-40. Tuan-tuan dan puan-puan dan para penonton semua, selepas selesai kita bukakan blower dia. Ok, motor blower masih ada di dalam ni lah, masih lagi ada di dalam ni. Jadi kita akan spray di dalam lubang tu, tempat penyangkut ataupun batang motor blower. Ok, terang sangat Ok, anda boleh lihat di dalamnya. Ok, kita akan spray di sekitar batang motor blower tu supaya memudahkan motor blower tu running ataupun jalan dengan sempurna. Ok, saya kongsikan sedikit kepada anda. Saya guna N10 multi purpose. Ok, ni kegunaan dia hanya 400 ml saja. Pelbagai barangan kita boleh spray. Contoh-contoh dia ni. Ok, saya akan spray di sekitar sini, di dalam ni akan spray. Ok, semoga masih jaya hendaknya. Ok, ini sekadar try and error sajalah. Kita cuba. Semoga bermanfaat. Dan kabel motor blower ni berfungsi dengan baik. Ok, kalau ikutkan memang sangat ketat. Ok, motor blower ni dah jam ni, saya rasa ni. Kita cubalah spray sampai dia betul-betul lembut seperti sedia kala. Kalau nak dapat macam baru tu susah sikit lah Jadi kita cuba spraykan saja. Ini yang cara low budget sikit lah. Sebab apa dia boleh jam? Satu, air daripada blower ni kadang-kadang boleh terpercik masuk di dalam motor blower. Jadi dia karat, unit tu jadi karat. Itu yang dia boleh rosak lah, boleh jam. Ataupun unit ni dah lama tak servis. Tiap kali servis kami lah Tim Mak Rizky, tiap kali kami servis kami akan spraykan sekali motor blower dia. Ok, kalau tengok kat sini kotor, ada semut-semut, semut api, semut halus-halus melekat-melekat pada coil, nampak abuk. Jadi kami akan cuci lah sikit-sikit. Ok, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, untuk memudahkan kerja-kerja kami untuk spraykan motor blower tu, kami akan bukakan panel board ni supaya mudah kita spray di belakang motor blower.
Okey, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, nampaknya kita telah pun barai panel board dia dan kita dapat keluarkan motor blower dia. Kalau ikutkan pusing kat sini pun ketat, dia dah jam. Tapi kita cubalah untuk spraykan WD-40 bagi perjalanan motor blower dia sempurna seperti sedia kala. Kalau tak boleh juga, nampaknya kita kena tukar yang barulah. Saya sangkakan bila buka terdapat lubang kat sini, kita boleh spraykan WD-40 kat sini. Rupanya dia pattern macam ni. Okey, bila kita tanya tuan rumah kita, katanya dah pernah tukar baru makna yang ni yang lokalnya lah. Kalau original dia ada lubang kat sini, makna kita boleh spraykan WD-40 kat sini, makna ada tersembul keluar kat sini lah button sub ni. Okey, kita try and error, kita spraykan WD-40 di button sub ni. Semoga maju jaya.